Cuma saya mata bermatlamat menghapuskan kejahilan tegar. <laughs> kejahilan tegar ni masalah saudara. Memang cukup masalah. Sebab jenis orang macam ini, ya, eh, dia tak ada langsung guna ni. Eh, kalau yang muda-muda ke walaun-walaun ke yang pakai serban ke bengkuk ke, kan, dia bermasalah kalau kalau dia kejahilan tegar. Sebab dia tak boleh nak fikir. Dia pemimpin dia cakap je ya, betul semua. Ha? Bukan pemimpin. Papa Gomo pun. Betul. Ha? Betul. Mahathir. Ha? Wali Allah. Eh, wali Allah. Percaya. Ha, ini yang Kejahilan hilang tegar inilah yang kita nak hapuskan. Ini kerja kita. Kerja kita. Bagi saudara-saudara yang cerdik tak apalah. Kan? Saudara masuk room saya ni bukannya untuk saudara lebih kadang lebih tahu daripada saya, mungkin lebih faham daripada saya. Saudara masuk ni supaya kadang untuk meraikan, Merisikongan kepada saya kan. Uh, bukan saya nak, nak cerita kepada saudara, saudara faham. Tapi tujuan kita, sasaran kita adalah kejahilan tegar ni. Nak sampai kepada mereka. Dan saudara yang dengar ni mungkin boleh kongsikan. Ha? Ya? Kepada mereka. Kesian sebab mereka diperbodohkan setiap hari. Setiap malam saudara. Saya dengar live dia semalam. Ha? Ya? Saya tengok, ya Allah, sampai ke tahap itu, kalau ada orang percaya, saya tahulah. Ha? Ya? alasan parlimen bulan dua kerana takut undi percaya. Kalau betul Anwar takut, kamu buatlah cepat. Buat usul. Satu lagi saya nak bagi tahu contoh. Kalau kita betul berani dan kita betul yakin kita ada jumlah. Buat seperti mana Zaid Hamidi pernah buat. Presiden UMNO pernah buat. Ya? Apabila dia desak, dia cirit letak jawatan dulu. Kan? Dia cirit tidak mahu letak jawatan. Sebab dia rasa dia ada sokongan lagi. Tak ada bukti mengatakan dia tidak ada sokongan. Maka dia banyak tahu je. Ya? Bila orang tuntut parlimen apa buka, dia tutup. Ya? Supaya dia tidak jatuh. Akhirnya apa UMNO buat? Itu kebijaksanaan Zahid Hamidi. Bercakap tak boleh, menasihati dia tak boleh, so buka parlimen tak boleh. Apa Zahid buat? Dia buat PC saja. Tak payah dalam parlimen, tak payah kat istana. Buat PC. Ya, Zahid dia duduk situ sebagai ketua parti, dia buat PC dan ahli, beberapa ahli parlimen yang yang, menol, yang menarik sokongan kepada Din Ciret berada di belakang. Dia buat PC dan mengatakan AMNO dan beberapa ahli parlimen sekarang ini menarik sokongan kepada Muhyiddin Yassin. Buat sila akhbar. Tak payah dalam parlimen. Tak payah undi percaya tak percaya tak payah. Dalam parlimen tak payah. Depan agung pun tak payah. Dia buat PC je. Bila buat PC, besok pagi lusa tu Muhyiddin pergi sana dah letak jawatan. Baru oh, betul. Kan? Sebab tu kesorang ingat, Muhyiddin letak jawatan, mana ada Udi percaya dalam parlimen Tak ada berlaku pun Udi percaya kat parlimen Kenapa dia letak jawatan? Sebab jelas. Apabila masa tu 15 orang tak saya. Ya, daripada UMNO, MP UMNO. Yang menarik serangan kepada dia. Maka dia tak boleh nak tipu dah. Tak perlu nak buat undi percaya kat Parlimen. Kan? Tak perlu. Sebab jelas. Sebab dia waktu itu kekuatan dia hanya 3-4 orang aja dia jadi perdana menteri. Jadi ada 15 orang daripada UMNO tarik seronggan clear maka dia tidak ada lagi seronggan maka dia jumpa agung. Bagi tahu agung dia tak ada seronggan. Itu cara yang betul. Tak payah boleh prime pun. Sekarang ini kita cabar mereka. Kalau mereka kata dah 2 minggu Anwar tak ada sokongan. Dan mereka kata parlimen ni lambat sangat Anwar sengaja lambat kan sebab takut Uni tak percaya. Saya cabar mereka keluar ke hadapan Panggil wartawan. Panggil PC. Hamzah Dolmat sebagai ketua pemangkang. Ya? Dia buat PC. Ataupun Deng Cirit sebagai pengurusi. Buat PC. Atau sesiapa sajalah wakil daripada mereka. Buat PC menyatakan kami ada jumlah sebanyak ini. Ya? Di antaranya daripada MP-MP. Kejangan Perpaduan. Sebut dah tak kisah lah. Masa Abri ke Syamuddin ke. Telah pun menarik sekongan. Dan saya minta Dato' Sri Anwar Ibrahim Ya, mengadap ke bawah tuan-tuan kuda meletakkan jawatan. Barulah nak jantan. Barulah nak jantan. Ha? Barulah orang percaya. Tapi kalau sekadar cakap mulut, Elio saja, sahaja, Papa Gomor tu, sampai basah-basah, janggut dia kena Eliobasi, kan? Tak jadi apa, saudara. Lepas tu gaduh lah kena tangkap. Memanglah bila kamu merapu benda bukan-bukan -buka yang tak masuk akal. Ya, sehingga menjadikan orang jadi yang bodoh bertambah bodoh. Ya, memanglah kamu akan dipanggil siasat. Apa matlamat kamu? Nak cerita benda-benda yang mengarut macam itu. Lunas jalan-jalan demokrasi ada terbuka luas. Ya. Kenapa kamu nak mengarut? Sebab itu di kalangan mereka sekarang ni pun dah berbalah dah ni. Ya. Papa Gomo dia, dia, dia konsisten cerita pasal Anwar tak ada sokongan. Yang lain ni berbalah pasal dedak lah. Kau dapat dedak, kenapa aku tak dapat? Kau dapat banyak, kenapa aku dapat sikit? Ha, dia pasal dedak. Pasal perjuangan mereka kena dedak. Ha? Sampai ke buka live pun, dari siap ada iklan ni, tolonglah bagi gift. Siap tulis kat live kan, TikTok. Ada yang dalam live beritahu saya dah 3 bulan tak bayar sewa. Semua cerita pasal perut masing-masing. Masing-masing kita pecah perut masing-masing. Lepas tu kutuk orang sana. Aib ke orang sini. Tak cukup nak aib pemimpin. Aib pula saya terus saya terus kerja perpaduan. Kan? Main. Body shaming orang. Kan? Dalam sekali. Kita dah pesan dah. Jangan selalu aibkan orang. Allah akan aibkan kita. Dalam sekali apa? Kita tak perlu aibkan mereka. Mereka saling mendedahkan. Ya? Ha. Datu Naga dia londeh. Uh, Pepagomo. Pepagomo. Dulu nak cek gubat, uh, mereka lawan ni. Tentu naga. Kita makan popcorn aja. Ni ada kawan nak naik. Sini tengok. Hadi, welcome. Satu lagi. pengembara. Saya bila ada orang naik, saya kena pakai kalau tidak, tak clear. Okay, tadi Teruskan. Assalamualaikum Abang Wan Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Teruskan Teruskan Waalaikumsalam, ha, bagi, bagi pengembara dulu saya kak Pengembara uh, Okay, Abang Wan Ya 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 Ni ada satu video baru Saya tak tahu Abang Wan dah tengok ke belum Dia kata Dia kata datuk Anwar pergi jumpa Hadi Awang Takut sangat Dan kajak <laughs> anda tumbang Dia kata Lepas tu dia kata Anu ada risau sangat Konon-konon lah dia kata Tapi lepas tu dia update kan video GPRS Video GPRS sokong uh, Perikatan Nasional yang 33 bulan dulu tu ha, Dia forward balik dia kata baru punya Dia kata ini baru punya ni nampak sokongan yang Abang Jo sokong dia masa tu Dia kata eh ni baru ni ni lah yang buktinya jadi dia buat eh, benda tu Nampak seakan-akan sekarang Tapi sebenarnya tu video Tahun 2000 berapa tu yang ni, dia, Sekarang ni ni mudah uh, Mudah kita Kita mudah nak tahu Video-video ni -video boleh ter, boleh teres Kan <laughs> uh, Video tu kita boleh tahu Bila keluar Bila dia siarkan Cuma Sebab aku cakap tadi lah Kalau ada yang orang-orang yang bodoh ni Memang dia tak, tak nak cari maklumat Telan bulat-bulat Isu Anwar pergi jumpa eh. Haji Hadi tu Kan, sepatutnya kita uh, memuji semua sekali, tak kira parti apa pun. Sebab Anwar dulu, waktu dia jadi ketua pemangkang, waktu dia jadi ketua pemangkang, dia pernah juga dirawat di hospital. Dan pemimpin negara datang. Najib ziarah dia. Walau waktu itu, Anwar lawan Najib. Najib Rosmah datang melawat dia. Zaid Hamidi waktu itu malam Perdana Menteri datang melawat dia. Dia ketua pemangkang. Dia serang kerajaan waktu itu pun hebat. Tapi Perdana Menteri Najib datang ziarah dia. Zaid Hamidi datang ziarah dia. Jadi bila dia dah jadi Perdana Menteri, kalau dia tidak melawat pemangkang yang tengah sakit, bermakna dia lagi teruk pada Najib lah. Bermakna dia lagi teruk pada Zamidilah? Mana lah. ini Betul. yang dia Betul. nak tunjukkan. Tapi Wan'an kata nak dia. berunding. Kalau nak berunding, ya, kenapa aa. nak berunding? Kalau nak berunding, takkan nak berunding dengan orang sakit? Bercakap pun tak larat. Kan? Itulah. Ha. Itulah alasannya alasan yang tak logik. Kata orang tengah sakit takkan nak tanya nak cerita pasal politik. Orang tak sakit nak tanya kabar kau sihat macam mana. Macam tu je. Dizarah kan? Yang kedua, kalau setakat berunding dengan Haji Hadi, berapa, berapa jumlah yang Anwar boleh dapat? Katalah berunding. 18? Berapa orang? Berapa orang? Berapa, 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 berapa yang mana? Pas ha. Tak masuk akal. Yang kedua, hospital tak bukan tempat yang paling sesuai untuk kau berbincang tentang strategi politik. Siapa yang Pertama. menggunakan hospital tempat bincang politik, bodoh lah. Sebab tu orang tak buat hospital tempat perbincangan strategi politik. Kan? Hotel lah kalau orang buat. Kadang-kadang luar negara orang buat. Kan? Ini, kau nak bincang strategi politik depan doktor ada, nurse ada, jurawat ada, lawat tu. Kan? Apa semua. Dan doktor orang dengar. tengah sakit. Doktor dengar pula tu, pesakit dengar ha. Kau nak bincang dengan orang tengah sakit, dia bercakap pengadam tak peralakan Tak masuk nah, akal, Asura. tapi ada percaya weh, ada percaya Me Memang Abang Wan, memang semua hmm. ramai percaya Benda-benda so. ni, sebab dia orang strategi dia orang Dia orang nak mengundang apa ni, kepercayaan apa ni Dan satu lagi, dia orang gunakan isu agama dan bangsa dia kata UMNO ni dah lari daripada perjuangan Maksudnya kalau ikutkan akhlak pribadi Akhlak yang dibawa oleh ni Nampaknya cantik ke? Saya dah, saya ada tanya tadi Saya masuk live diorang Saya tanya Akhlak akhlak orang Melayu Dengan akhlak orang Jepun Pribadi dia Mana yang lebih cantik? Akhlak orang Jepun lah pribadi dia lebih baik Cantik tapi kenapa orang-orang yang kata tinggi ilmu agama ni Tak mencontohi akhlak orang Jepun tu Pribadi Menghormati satu sama lain Tak memfitnah, mencaci, memaki Ini yang lebay-lebay ni mencaci, memaki orang ni Okay kita bagi Tok Adi Sepatutnya sepatutnya dia bagi contoh yang baik Tunjuk contoh yang baik Pada agama Islam ni Okay Tok Adi Ada komen? Berkenan akhlak. akhlak Akhlak siapa ni Pak Ha, Akhlak siapa lah Kita pun sama juga Di pihak kita kan ha. Kita tak Bak akhlak ni kadang-kadang Dia tak kira politik Dia atas orang tu yeah. sendiri Individu Kalau dia yeah. biasa Cakap kotor-kotor lah Dia tak kira parti mana pun Dah biasa yeah. Tapi kita kalau boleh Dalam parti kita Kita kawal lah Apatah lagi pemimpin Yang paling penting sekali Pemimpin lah kan bila time orang bangsa lain kau petikaikan cakap bagi cadangan agama sikit kau kata menghina agama dia bagi cadangan sikit kau kata menghina agama bila orang tu dah minta maaf pun kau masih lagi duk tekan dia pasal penghina agama tapi bila puak-puak engkau -puak menghina tokong orang oh kau tak kisah ah menghina agama lain kan tak kisah ah kononnya kau lah pejuang Islam oh tak ada sentuh langsung Islam ni kan kalau kau betul ikhlas memperjuangkan hukum Islam sepatutnya mana lebih lebih menghina agama ucapan uh, ngah ko, ka, ngah hukum apa ngah koham dengan ucapan daripada tu artis tu yang mengatakan ada rumah tacho tu mana lebih mengina agama sebenarnya yeah. kan ah yeah. ha. tapi kenapa kau tidak tak target kepada tu seorang Melayu Islam yang mengeluarkan cadangan macam itu walaupun apa niat dia sekalipun bila cadangan tu dikeluarkan secara terbuka open macam tu sepatutnya kau lagi attack yang Islam ni kenapa kau hentam pada ngah ngah koham ni Selangkan dia tidak menghina hukum pun. Dia cerita pasal teknikal saja Dan bila dikatakan tidak sesuai, maka dia minta maaf. Habislah cerita. Yang kau besar-besarkan ni. Sampai mengakibatkan orang lain terpaksa bakar kereta dia benda-benda macam ni. Kan? Ini yang akhlak Islam kita tunjuk. Patutnya Islam ni, apa saja pandangan dia benda bukan Islam. Dengar dulu. Dan kalau perlu kau jawab, kau jawab. Kalau benda tidak menghina agama, kau jawablah. Kan? Macam, hmm, selalu betul, masa, macam selalu aku beri contoh. Macam selalu aku beri contoh. Contohnya Tuk Adi. Ada yang bukan Islam tanya Tuk Adi. Tuk Adi, saya tanyalah. Kenapa Islam lah semayang lima kali, lima waktu sehari, satu, satu hari ya. Satu hari, satu malam, lima kali. Apa pasal tak semayang tiga kali saja? Pagi sekali, tengah hari sekali, malam sekali. Kenapa lima kali? Takkan tu Adi dia kata, oh kau menghina Islam, saya akan report polis. Takkan kata macam tu. Kita akan jawab lah tak? Jawab dulu. Oh kami ni difadukan. Kita jawab dulu kami difadukan oleh uh, Allah bagi hukum dah lima kali sehari Kemudian disampaikan oleh Nabi Muhammad Yang menyatakan tentang Solat kita lima kali sehari Jawab dulu Tetapi kalau dia kata oh buang masa lah itu solat Tak ada masa buang masa lah itu solat apa Lu sembar-sembar ah, Itu baru menghina ah, Itu baru Hai. menghina Tapi kalau dia Betul bertanya nak. tentang kita Beri pendapat pada kita Jawab dulu Jawab dulu Jangan terus cop dia menghina Kan Contohnya macam Ngai Kuham, dia kata boleh tak boleh. Saya nak letak satu jantan kuasa yang bukan Islam berada di situ. Kan dia tanya, pandangan dia, cadangan dia. Kemudian dia jawab, tidak sesuai, tidak ada keperluan. Kan? Anthony Luke pun dah cakap tak sesuai. Uh, Sultan Selangor pun dia kata tidak perlu, tidak sesuai. kan? Tak perlu campur dan urusan ni. Maka dia kata, okey saya minta maaf. Tapi kau besarkan seolah penghinaan ni macam, Oi, macam menghina hukum. Dia bukan menghina hukum pun. Dia, sebab sebut perkara teknikal saja, datang kuasa saja. Dia bukan lain nak lah kalau uh, mengaku ham kata uh, saya nak nak kita sikitlah, uh, saya tak setuju apabila uh, orang Islam ni dalam undang-undang syariah tidak membenarkan orang Islam bina marak, uh, men mengadakan denda kepada orang Islam bina marak, mengadakan denda kepada orang Islam, Islam berjudi, saya tak setuju. Patutnya kita kena hormati hak manusia. Uh, kalau dia keluar ungkapan oh, itu boleh kita kata dia menghina. Ah, uh. Tapi apakah kenyataan dia tu menghina? Tak, dia bagi cadangan. Tak boleh, tak apa. Dia minta maaf. Tapi kau nak main isu ni, ya Allah. Sampai kau lupa isu sanusi menghina agak tokong orang lain. Sampai kau lupa ada artis yang berani mencadangkan rumah pelacuran. Padahal dia Islam. Patutnya dia lagi besar. Kan? Satu cadangan yang tak masuk akal dan menyalahi hukum. Sepatutnya yang itu kau fokus dulu. Tapi tak apa. Tapi tak. Sebab apa kau ada kepentingan politik? Itu aja. Sebab politik. Okey, Tuan Adi. Baik, baik. Abang Wan, terima kasih. Assalamualaikum. Uh, clear tak suara saya, Abang Wan? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dengar, dengar. Dengar, ya. <coughs> Okey. Uh, pertama, saya nak ulas isu Ngekoham ni, lah, ya. Berkenaan dengan apa yang terjadi di rumah dia tu dia terbakar kereta dia hampir memusnahkan rumah dia dan hampir uh, membunuh dia lah kurang-kurangnya jika api itu marak terus dan membakar rumah dia pada ketika itu dia sedang tidur tak mustahil lah kita pun api kita tak boleh main-main ya mungkin dia boleh mem membunuh dia lah atau membakar dia yang pertama lah saya nak uh, berkongsi dengan semua ni berkenaan apa kenyataan yang dikeluarkan oleh Nukoham sebab Abang nak cakap dia adalah uh, sekadar uh, pandangan bukannya dia meminta ataupun dan sebagainya. Kadar cadangan dia pun dah mohon maaf, kemudian dia dah terangkan. Dia pun tak tahu sekiranya uh, benda tu perlu untuk dicadangkan dan perlu orang lain masuk ke dalam jawatan kuasa tersebut. Ha? Akhirnya dia mohon maaf, dia pun tak tahu benda ni kan. Dan PMX pun dah ulas. Ketua atau setiausaha Seri Agung DAP pun dah ulas dan memohon maaf. Bahkan Sultan Selangor pun dah tegur. Jadi apa lagi? Patutnya isu ni dah senyap dah. dah. kita boleh lupakan macam tu je lah. Kan? Pemohonan maaf tu tak cukup lagi ke? Bagi korang ni. Inilah dari segi dakwah ni lah Islam. Dari segi dakwah Islam. Ini yang kita nak terapkan sebenarnya nilai-nilai kemanusiaan dan juga nilai-nilai uh, sosial itu sendiri yang patut ada pada orang Islam sebenarnya terlebih lagi kalau kita duduk di dalam parti ha, yang berlandaskan Islam seperti PAS ni kan sepatutnya kita menjadi contoh kepada orang Islam dan juga kepada orang bukan Islam yang lain kalaulah sikap sebegini ha, ditunjukkan kita tak menuduh yang membuat atau provokasi itu ataupun membuat uh, serangan ke atas rumah Ngeko itu adalah orang PAS. Tidak. tidak Kita tidak membuat tuduhan macam itu. Tapi pandangan umum, pandangan masyarakat di luar sana, apatah lagi pandangan orang bukan Muslim, dia secara peribadi, saya boleh cakap mereka akan menyokong, apa, akan condong ke sana. Persepsi dia orang itu. Jadi inilah Mudah-mudahan kita pun tak, tak, tahulah bang Wan. Saya ingat minta-minta lah yang membuat ataupun yang membakar kereta Tengah Koham itu adalah bukan orang Islam lah. Minta minta-minta lah saya. Selalu buat orang macam itu. Biar yeah. orang kata masyarakat menilai siapa yang membuat kerja-kerja tersebut ya. Sebabnya kalau betul-betul yang ditangkap adalah orang Islam. Allah, sangat malu kita bang Wan. Saya merasa malu sebagai sure. orang Islam. Ini. Ha? Apatah lagi dalam suasana politik kita yang sekarang ini agak tegang, sepatutnya pemimpin-pemimpin PAS atau pemimpin-pemimpin pembangkang membuat kenyataan yang tidak lagi mengeruhkan suasana. Sepatutnya dia orang meredakan, meredakan suasana ini, suasana yang yang macam ni sekarang ni. Sebab apa? Sebab untuk memberi nasihat kepada penyokong-penyokong mereka. Dan kita pun di pihak kerajaan pun saya rasa Datuk Seri Anwar pun dah buat kenyataan. Menteri-menteri lain pun dah buat kenyataan agar perkara sebegini tidak boleh diteruskan lagi ataupun tidak sepatutnya tidak ada pun. Ha? Kita risau bukan apa, akan ke mana politik kita ni, akan menuju, menuju ke mana, ke arah mana politik kita ni. Takkan kita nak, nak, nak sampai, sampai ke tahap negara Burundi di sana, di Afrika, tengok politik mereka macam mana dipenuhi atau dicemari dengan keganasan-keganasan. Adakah ini yang kita nak kan? Dia contoh macam ni lah Tuan Adi. Kalau ya. macam contoh macam kita cik cikgu lah guru besar kan. Kita nak buat sambutan maulid rasul di sekolah. Kan? Kita nak buat program sambutan maulid rasul di sekolah. Kemudian kita bentuk jantan kuasa lah. Kan? Ada jantan kuasa jamuan, cikgu ni jantan kuasa AJK jamuan, AJK pentas, AJK sambutan. Tiba-tiba ada seorang cikgu Cina beritahu, beritahu jumpa kita guru besar. Boleh tak saya nak duduk dalam jantan kuasa tu? Apakah kita sebagai guru besar kata, eh, ini penghinaan ni. Kan? Kami, majlis agama kami. Terus tu, kamu nak campur urusan apa? Wajar tak kita cakap macam tu? Pada tidak, kita jawab, ah, cikgu tidak perlu masuk. Pada cikgu tidak boleh, tidak ada peranan yang boleh saya berikan kepada cikgu. Kan? Maka kita cakap lelok-lelok. Jangan tu hina dia, nak campur urusan kami. Kami orang Islam, kami berhak nak buat sambutan bila Rasul. Ini yang tak betul cara kita berhikmah dengan orang bukan Islam. Betul. Menjadikan bukan Islam jauh daripada kita. Yeah. Macam mana nak mendekati Islam? Kalau nak mencadang pun tak boleh. Aku bukan menghina sambutan itu. Boleh tak aku terlibat? Tak boleh jawab tak boleh dengan cara baik. Yeah. Baru lah hormat kita. Ini dia mencadangkan kemungkinan dia tak faham. Jentang kuasa syariah tu nak bincang apa? Dia, dia, tak dia tak faham. Ha, dia fikir kalau ada satu orang yang bukan Islam Berada di situ Kemungkinan dalam jatuh khusus syariah itu Membabitkan dia bukan Islam Mungkin dia boleh bagi pandangan yeah. ha, Sebab tu dia nak di situ Tapi bila orang tu beritahu Tidak ada keperluan Sebab kami tidak bincang tentang bukan Islam Kami bincang tentang kami kan, Tentang syariah Islam itu Dan tidak ada keperluan pun Bukan Islam berada di situ Maka dia faham Dan dia minta maaf Tapi kita pergi demonstrasi kat pejabat dia dan minta maaf ni Demonstrasi kat pejabat dia. Now ni yang angkut. Repot polis. Ya Allah kata aku. Akhlak Islam kau nak tunjuk. Sebab itu aku cakap. Sebab itulah Tuhan tak bagi puak ni jadi kerajaan. Bahaya ni. Kalau dia jadi kerajaan ni. Kalau Bayangkanlah kalau dia pegang kuasa. Ini tak ada, tak ada kuasa pun. Dia dah buat macam tu. Bayangkanlah kalau kuasa kat tangan dia. Langsung tak. Orang bukan Islam tak, tak jadi apa. Tak boleh nak kata apa? Uh, okay Abang Puan. Uh, yeah. Menjelaskan. Masuk masuk masuk. Menjelaskan. Ya 맞아. Lagi saya macam para sahabat pen, ah dan para sahabat dulu. Pernah dinasihatkan oleh orang bukan Islam. Dia tegur a ah, kau jadi pemerintah nanti buatlah baik kebaikan. Bukan dia mencadangkan dekat apa ah, khalifah tu tapi khalifah tu boleh terima teguran daripada orang bukan Islam tu. Nabi orang sendiri bukan... Nabi sendiri pernah menggunakan khidmat seorang Yahudi sebagai penunjuk jalan. Sebab dia pakar jalan tu. Betul tak? Kalau kita baca sejarah lah. Ha, betul. betul. Yahudi sebagai penunjuk jalan kepada Nabi sebab dia ada kapakaran dekat situ. Jadi setiap manusia, setiap agama kau, masing-masing ada kapakaran dia. Selagi dia tidak menghina agama kita, selagi itulah kita hormat dia. Dia bertanya, tolonglah jawab. Macam aku bagi contoh tadi. Kalau ada kawan kita tanya, kenapa Islam semayang lima kali sehari? Kita jawab lah Ha, jawablah. Penjelasan. Kecuali kecuali lepas kita bagi penjelasan, dia memperhina, mempersenda, itu tak boleh. Kan? Jawablah. Ini agama kami, diperintahkan, difadukan oleh Allah. Ha, kita Kalau kita ada ilmu lebih mendalam, kita boleh bagi penjelasan lebih lebar. Tapi kalau kita ilmu kita tak dalam sangat, kita bagi setakat itulah. Kita kata, ini yang diwajibkan kepada kami. Kan kami tidak perlu dipersoalkan apa yang Allah perintahkan kepada kami. Kalau semua benda nak dipersoalkan, nanti kami akan persoalkan pula kenapa hidung kami ada dua lubang. Kenapa Allah tak bagi satu lubang saja? Macam exhaust kereta. Ada exhaust kereta satu satu exhaust lubang je. Ada exhaust dua lubang. Boleh je pakai satu lubang sebenarnya kereta tu. Kenapa Allah buat, buat dua lubang hidung kita? Kalau nak petikan semua Allah bagi. Kan? Jadi kita jawablah macam tu. Kalau dari segi logik, kita jawab secara logik. Kalau kita nak baca nas Al-Quran apa semua, dia bukan Islam, dia tak faham. Kita bawa dari segi logik kita. Kan? Ha, jadi sebab itulah aku cakap. Kan? Wih, bunyi apa bising? Adi? Tok Adi? Ha. Ada bunyi, ada bunyi. Ha. Kat kedai ke? Tak ada. Di rumah oh, ni, tempat saya tak bising ke Tadi tu si yang bawah ni, siapa? Pengembara oh. ni. Ya ke? aku bunyi macam ada bunyi bising sikit. Saya tambah lagi yang tadi Abang Wan ni. Yang hmm. sebenarnya mungkin ngekoham dia tak dia tak faham konteks tu. Perumpamaannya Abang Wan bagi tu betul lah. Contoh dalam jabatan kuasa PIBG contohnya kita nak buat uh, apa? program Isra Mikraj ke apa-apa. Ada cikgu Cina minta apa? Uh, beri pandangan gini-gini. Kita boleh tolak secara halus, secara lembut, kan? kita ini program orang Islam, jadi kamu tidak perlu duduk di dalam jawatan kuasa. Boleh je kita menerangkan macam tu supaya <coughs> cikgu tersebut boleh faham lah, kan? So sama konteksnya dengan uh, ngekuham ni, dia tak faham konteks tu. So dah bagi saya selesai lah isu ni tak ada apa pun. Cuma yang yang ingin kita tekankan di sini ialah cara kita berdakwah ni. Huh? Orang Islam berdakwah diajar oleh Islam itu sendiri dakwah itu bil hikmah yaitu dengan hikmah dengan kasih sayang dengan kelembutan kan? supaya menarik minat orang bukan Islam terhadap Islam itu sendiri tapi jika kita menunjukkan sikap yang macam ini ha? dengan kekerasan buat demo di rumah dia dia membantai dia tak habis-habis hari-hari dalam media sosial ha? terus mengutuk dia. Jadi apa yang kita dapat sebenarnya? Apa yang kita dapat sebagai orang Islam ni? Melainkan menambah kekeruhan dan juga ketegangan antara kaum kalau macam ni. Ke ataupun memang suasana yang macam ni yang mereka inginkan. Daripada sikap setengah orang ni mengambil kesempatan dari apa yang sedang berlaku untuk mengambil kesempatan untuk membuat situasi atau suasana yang tidak Tentram di dalam negara ini supaya kerajaan tergugat dan ekonomi menjadi menjunam, menjunam dan pelaburan menjadi takut untuk datang ke, ke Malaysia ni. Apakah itu tujuannya? So saya rasa benda ni tak patut berlaku lagi ya Bang Wan lah.